Kita juga terima maklumat bahawa ada anggota polis yang terlibat. Kita dapati bahawa ini adalah mega lab yang berada di sekitar kawasan Sembenyih Selangor ni. Pada 22 bulan November, hasil daripada operasi bahagian narkotik, serbuan telah pun dibuat oleh narkotik Selangor dan narkotik Kajang, di mana dalam serbuan ini 5 lelaki India telah ditangkap. Ada yang tas lori dan juga ada yang sekitar kawasan sini ya, pada pagi tersebut. Dan hasil daripada tangkapan, terlihat bahawa setelah kita masuk dalam lab ataupun bangunan ini ialah merupakan satu mega lab yang boleh memproduce methamphetamine yang seterusnya akan jadi syabu. Jadi rampasan yang kita buat di sini, meth oil lebih kurang 174 kilogram yang dianggarkan menghasilkan lebih kurang 70 kilogram crystal meth. Crystal meth ni syabu lah. Dan seterusnya kita lihat di sini bahawa kita dapati bahawa ada 5 buah mesin memproses yang kita anggarkan bernilai lebih kurang 3.55 juta ringgit. Ini masih lagi dalam siasatan sama ada pasaran di dalam dan juga untuk luar negara. Kita juga terima maklumat bahawa ada anggota polis yang terlibat. Masa dalam siasatan, 4 anggota telah ditahan bagi masuk siasatan untuk mencungkil aktiviti mereka, pelibatan mereka sejauh mana di dalam lab, mega lab di sini.